Sementara itu, di Kota Kinabalu, Sabah, Majlis Kesyukuran Akhir dan Awal Tahun 1440 Hijrah 2018 Masihi diadakan di Masjid Negeri. Turut hadir Ketua Menteri Datuk Seri Mohd Syafiq Abdal bersama isteri Datin Seri Suryani Datu Syuaib. Ketibaan Ketua Menteri dan isteri disambut Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri, merangkap Pengerusi Jawatankuasa Sambutan Maal Hijrah 1440 Hijrah 2018 Masihi, Dato' Haji Aidi Haji Mukhtar. Turut hadir Barisan Menteri Kabinet Negeri Setiausaha Kerajaan Negeri, Dato' Hashim Paijan, Mufti Negeri Sabah, Dato' Bongsu Aziz Jaafar serta pegawai kerajaan. Majlis dimulakan dengan bacaan doa akhir tahun 1439 Hijrah, diikuti doa awal tahun 1440 Hijrah dipimpin Mufti Sabah, Dato' Bongsu Aziz Jaafar. Dan disusuli solat maghrib berjemaah diimamkan Imam Besar Masjid Negeri Ustaz Ibrahim Kisab. Turut diadakan bacaan doa selamat sempena sambutan Maal Hijrah 1440 Hijrah dan Hari Keputeraan Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad V. Majlis sama turut diadakan di Masjid At-Taqwa Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM Sabah di Kota Kinabalu yang dipimpin oleh Imam Masjid Ustaz Ghulam Jumdani.